Hai korang, hari ni kita ada sesi penyerahan lori kepada pelanggan kami daripada Mata Kak Pahang. So kita nak tanyakan a few soalan untuk mereka. Okay, hai, selamat datang. Saya. Boleh perkenalkan diri, Cik? Saya Mutia. Boleh cerita tak apa bisnes yang Cik lakukan? Semua jenis bisnes saya kata. Barang makanan, everything. Macam mana servis daripada pengawasan untuk memang memuaskan. Segi documentation sekali kan? Yeah. Kalau korang nak contact untuk catering daripada hotel company, boleh tengok daripada kita punya ni. Kita akan sediakan semua maklumat kepada korang. So daripada fikir wasan, kami mendoakan. Terima kasih. Encik semoga sukses. Saya harap juga hari ini bukanlah hari terakhir kita berjumpa ya. So korang jangan lupa untuk like, subscribe, komen dan follow kita orang punya social media untuk lebih buat belajar.